Majlis Pengurusan Komuniti Kampung MPKK bertanggungjawab sebagai duta kepada Pentadbiran Kerajaan Negeri Terengganu. Yang dipertua Dewan Undangan Negeri Terengganu Haji Yahya Ali ketika mewakili Menteri Besar Dr. Ahmad Samsudin Mokhtar berkata, MPKK mesti bergerak sebagai satu pasukan di mana mereka juga mesti menjadi telinga dan mata kerajaan. Itulah yang menjadi penghubung antara masyarakat kampung dengan pentadbiran daripada ke atas. Mereka atas dia boleh buat polisi berhubung dengan dasar-dasar kerajaan, boleh menguruskan peruntukan. Tapi bila mari kepada peringkat orang kata implementation, peringkat pelaksanaan, memang MPKK ini merupakan tempat yang paling penting di mana kekuatan dan juga kelemahan kita akan memberikan kesan kepada pentadbiran kerajaan. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan Majlis Penyerahan Watikah Perlantikan MPKK Dewan Undangan Negeri Dun Rurendang di Dewan Sivik Kampung Darat Pak Chan baru-baru ini. Turut hadir dalam majlis tersebut ialah Pegawai Daerah Marang Haji Mat Azmi Arsyad dan Pegawai Majlis Tindakan Dun MTD Rurendang Cikgu Daud Yusof.